ingin kita sampaikan pastinya Encik Ahmad Izdiharudin Harun, penaja logistik. Bagaimana? Siapa yang cuba dicari oleh Mahmud ke bahagian tengah? Berjaya ditepis keluar oleh Suhaimi Shitembi. Shitembi mungkin kamu buat through ball kepada Faisal. Faisal Halim peluang bagi pasukan Terengganu kepada Kepa Sherman. Gol! Cari Mahmud Almardi. Mahmud, bagaimana? Satu backheel yang cukup menarik. Overlapping yang baik. Ronaldo wajar. Masih lagi peluang bagi pasukan Terengganu. Ah, peluang Faiz Nasir bagaimana? Berkesorangan membuat percubaan. Kan sampai ke kawasan, sehingga ke kawasan kotak penalti. Cantik hantaran tersebut. Pendek kali ini kepada Kepa Sherman. Peluang bagi pasukan Terengganu. Bagaimana? Petrus Citembi berada di situ. Manual out. Peluang. Petrus Citembi kepada Faiz Nasir. 1-2 di antara mereka. Manual out membuat percubaan. Goal! Tiada foul kata pengadil. Peluang bagi pasukan Kedah. Mahmud berada di situ. Membuat cross ke tengah. Dan peluang. Goal! Senyum lebar. Dengan kemenangan ini, ini dia keputusan penuh